Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ni kita nak buat gaming untuk Honor 9X. Okey, apa yang best sangat tentang Honor 9X ni ialah dia ada chipset Kirin 710F. Ha, kalau sebelum ni saya guna peranti daripada Huawei ataupun Honor yang sebelum-sebelum ni, dia ada Kirin 710. Kali ni Honor mengatakan bahawa 710F ni ialah better untuk gaming. Nak tahu better ataupun tidak, kita kena gunalah dulu baru kita tahu betul tak. Okey, saya install 6 game kat sini. First kali kita ada Call of Duty, kita ada PUBG Mobile, Mobile Legend, All Sport 9, Honkai Impact dan juga PES 2020. Kita nak tahu juga berapakah suhu dia, adakah bagus ataupun tidak. Okey, first kali ini tak ada main game, kita test suhu tengok. Okey, dekat bahagian depan sekitar 32 ke 33. Okey, nice. Okey, kat bahagian belakang pula kita tengok sekitar 33 ke 34 darjah Celsius. Alright. Jadi untuk mulakan gaming test kali ni, kita nak set dia punya kecerahan kepada yang paling tinggi, baru kita nampak macam mana. Dan kita nak tengok kat bahagian belakang tak ada sebarang apps. Jadi kita akan mulakan dengan game Call of Duty. Okey, apa yang best tentang peranti Honor 9X ni ialah dia tak ada sebarang rush. Kalau nak tengok dia, sebab ada pop up kamera, jadi kamera depan dia, dia kena pop up ke atas lah. Kalau nak tengok kat sini, memang puas hati screen dia, memang warna dia cantik. Okey, itu satu point yang penting. Satu lagi ialah dia full screen, dia tak ada notch yang mengganggu. Itu merupakan satu benda yang best lah untuk main game. Kalau tengok kat audio and graphic, kita ada graphic quality low sahaja dan juga frame rate dia ialah medium. Bagi saya ini tak berapa best lah. Disebabkan graphic dia low, kita try lah Battle Royale satu game, tengok macam mana kan dia punya performance. Sebabnya kemungkinan lah, bagi saya Call of Duty ni game yang masih agak baru, kemungkinan dia belum optimize lagi. Tapi tak apa, kita mainlah satu game dulu tengok macam mana. Kalau buat masa sekarang ni tak nampak sebarang lag, inilah grafik tertinggi. Sekali lagi saya tunjuk, grafik yang saya gunakan ialah, kalau tengok kat sini, okey, grafik quality low, frame rate dia ialah medium. Ini merupakan setting yang bagi saya agak sedih lah dekat sini kan. Ini merupakan sebuah peranti mid range. Apapun, kita try main satu game, nak tengok dia panas ke tak kiri 710F ni. Ha, lepas ni kita nak cuba game lain pula, tengok grafik dia macam mana. Ha, setakat saya main setakat ni lah kan, kalau tengok grafik dia tu memang sebabkan grafik dia rendah, jadi dia memang tak shock lah main Call of Duty ni. Ha, tapi overall dia tak ada macam lagging tau. Itu yang better lah bagi saya. Tapi saya mengharapkan Honor ada update lah untuk Honor 9X ni, sebab kita nak grafik yang orang kata macam lagi puas hati dengan apa yang kita bayar. Untuk Call of Duty ni bagi saya so-so je lah, boleh main tak ada sebarang masalah, cuma grafik dia low je lah. Okey, sekarang saya dah mati. Okey, biasalah, dah lama tak main Battle Royale kan. So kita tengok macam mana suhu dia. Kat bahagian depan kita ada suhu sekitar 40 ke 41. Okey, biasa. Okey, tengok kat bahagian belakang. Okey. Dekat bahagian belakang kita ada suhu sekitar 41. Okey, 40. Macam suhu kat depan juga. Jadi bagi saya untuk Honor 9X main COD Mobile, dia tak panas lah. Jadi kita akan cuba game lain pula, nak tengok macam mana. Okey. Kita akan cuba PUBG Mobile. Alright. Okey, sekarang kita dalam game PUBG Mobile. First kali, benda yang penting ialah kita tengok setting dia macam mana. Okey, dekat sini kita tengok graphic setting, kita boleh pergi ke HD. Okey, HDR tak boleh. Okey, untuk frame rate kita boleh gunakan high. Jadi kita akan cuba satu quick match dekat sini, tengok macam mana. Okey, apa yang saya boleh cakap ialah okey, nice, graphic dia nice. Dia macam ada macam sekat-sekat sikit tu, boleh nampak lah, tapi taklah terlalu orang kata over sangat. So kita nak cuba gyro pula kat sini, tengok macam mana. So untuk gyro, dia mungkin ada sedikit delay, sedikit je, dia tak terlalu banyak. Tapi bagi saya okey lah, gyro macam ni tak ada masalah. Okey, sekarang kita tengok suhu dia macam mana. Maklumlah lama tak main PUBG, so dah kalah. Okey, suhu dia sekitar 41 ke 42. Okey, boleh lah. Dekat bahagian belakang pula kita tengok suhu dia sekitar 41 ke 42. Okey lah, dia taklah terlalu panas. Okey, untuk Kirin 710F,
Untuk grafik dia, saya rasa macam dia kadang-kadang ada lagging sedikit lah. Okay, jom kita main Mobile Legend update dulu. Welcome to Mobile Legend. Okay, first kali saya nak tunjuk grafik saya guna lah. Kalau tengok sini, semuanya saya on dan juga saya ada grafik ultra. Wow, untuk Mobile Legend dia fully optimized. Bagus daripada Honor untuk Kirin 710F. Tapi untuk beberapa game yang lain agak mengecewakan saya lah. Kecuali ML ni bagi saya memang mantap. Mantul habis. Memang terbaik lah. So saya akan habiskan satu game Brawl ni dan kita tengok suhu dia macam mana. Jadi saya akan main dulu, kemudian saya akan beritahu. Sekejap lagi dah nak habis game, saya beritahu. Kalau tengok kat sini lah sebelum saya pause sekejap. Okay, kalau tengok dari segi grafik dia memang cun habis. Tak ada sebarang frame drop. Okay, memang padu lah orang kata. Okay, sekarang kita dah kalah. Alamak, nak buat macam mana? Kalah kan? Kalah tak menang, macam biasalah. Kita nak check suhu. Okay, Mobile Legend Brawl satu game. Wow, dengan dia punya grafik ultra, kalau tengok kat sini, dia punya suhu sekitar 42 ke 43. Agak panas lah. Okay, so dekat bahagian belakang pula macam mana? Okay, dekat bahagian belakang kita boleh tengok suhu dia sekitar 41 ke 30. Belakang tak panas. 42 tadi nampak. Boleh lah, 42 baru panas. Dekat bahagian screen pula jadi lagi panas kan. Saya pun tak berapa sure lah macam mana. So lepas ni kita akan cuba beberapa game yang lain. Kejap, saya nak layan Mobile Legend dulu. Okay, jadi kita berada dalam game Asphalt 9. Okay, later. Okay, first kali kita nak buat ialah kita nak check dia punya display, graphic setting. Kita ada default juga high quality. First kali kita nak cuba high quality, nak tengok macam mana. So kita restart dulu. So sekarang kita berada dalam game Asphalt 9. Jom kita tengok macam mana grafik dia. Kalau grafik dia okey, kita on je dengan high quality. Kita tak guna default pun. Jadi first kali, okey, nice. Kalau tengok kat situ, dia memang nice. Memang kalau tengok lag tu tak ada lah. Kalau dari segi frame drop pun saya rasa macam tak ada pun. Okey, so kita dah finish. Okey, kita tengok macam mana dia punya suhu. Okey, so dekat bahagian depan kita ada suhu sekitar, wow, agak panas, 42. Okey, untuk kelas pertengahan agak normal lah, 42 suhu dia. Okey, kat bahagian belakang kita ada suhu sekitar 41 ke 40 41. Boleh lah, saya rasa ini bukan peranti yang ada suhu yang optimum untuk main game. Sebab sebelum ni saya dah cuba kebanyakan peranti, kebanyakannya dia macam agak panas, kita 45 48. Okey, so kita akan berubah game kita ke Honkai Impact. Untuk Asphalt 9 hard graphic setting tak ada masalah, jadi saya tak cubalah default. Kalau default lagi ngam soy lah. Okey, dah jumpa setting grafik. So kita tengok untuk video kita guna custom, quality nombor 4 yang paling tinggi, 60fps, height dan juga semuanya on lah dekat sini. Okey, so jom kita main. Okey, sekarang kita berada dalam game Honkai Impact. Dah tengok grafik dia memang smooth. Ini grafik yang paling tinggi saya guna. Okey, memang cun habis. So kalau nak rasa macam nak main Honkai Impact, anda beli online 9X kan, saya rasa memang tak ada masalah lah. Okey, memang nice habis lah. So kita akan cuba tamatkan satu game ni, satu story mode ni, kemudian kita akan mula untuk tengok dia punya suhu. Alamak, mati pula. Okey, so saya dah habis satu story. Tak apa, kita nak test suhu dia. Okey, dekat bahagian depan kita ada sekitar 41.5 dan dekat bahagian belakang, okey, suhu dia ialah sekitar 40 darjah Celsius. So kita cuba game terakhir kita, iaitu PES 2020. Sebelum tu saya nak tengok saya punya background ni, adakah dia masih simpan. Okey, untuk Call of Duty dia masih lagi simpan. Okey, sesuatu yang agak menarik dekat Honor 9X. Okey, kita nak tengok game lain pula. Selain daripada itu, kita ada PUBG Mobile. PUBG Mobile dia save. Okey, PUBG Mobile pun dia save lagi. Okey, untuk multitasking memang no hal lah untuk Honor 9X. Okey, first kali kita set video quality, kita guna high lah, apa low kan. Okey, sekarang kita berada dalam game FIFA 2018. So, jom tengok. Okey, dari segi grafik saya dah guna grafik high tadi. Okey, kalau tengok, okey, tak ada masalah. Oh, okey. First kali apa yang saya boleh katakan ialah grafik dia okey, smooth, tak ada masalah untuk main. So, kita nak tahu dia punya suhu. Ha, saya kena main untuk sampai first half, kemudian saya akan cuba, okey. So, kita nak cuba tengok suhu. Dekat bahagian depan kita ada suhu agak panas, 42.8.
Okey, 42, 42 ke 41. Oh, kemudian kat bahagian belakang kita ada sekitar 42 jugalah. Okey lah, dia tak adalah mencatatkan suhu yang panas setakat ni. Dia overall dia punya average sekitar 40 ke 42. Okey, untuk sebuah smartphone main game. Cuma yang saya harapkan owner dia ada update untuk beberapa jenis game. Contohnya macam Call of Duty lah, sebab grafik dia, dia tak terlalu tinggi. Dia sangat-sangat rendah. Jadi apa pendapat anda tentang Honor 9X? Apakah anda rasa dia berbaloi untuk dibeli untuk dimain game? Ataupun anda rasa dia macam alah biasa je, kita belilah peranti lain, ada banyak lagi peranti lain untuk main game. Jadi nyatakan komen anda dekat bahagian bawah kalau anda pernah guna Honor 9X. Apa kata anda, bagi tahu juga dekat bahagian bawah. Jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih, jumpa lagi.